Baiklah uh, tadi cikgu dah beri penjelasan tentang ciri-ciri kesusasteraan Melayu Melaka betul tak Betul Okey cikgu harap kamu fahamlah apa yang cikgu bagi penerangan tadi Jadi sekarang ini cikgu akan buat satu aktiviti bersama dengan cikgu Ha uh, bersedia tak untuk buat aktiviti dengan cikgu Bersedia cikgu Okey kalau bersedia a uh, kita mulakan dengan aktiviti pertama Okey Aktiviti pertama aktiviti pertama Okey, baiklah Kita mulakan dengan aktiviti pertama Cikgu ada uh, Botol Dalam ni ada soalan Okay, dalam ni ada soalan Cikgu nak kamu setiap orang uh, Mesti menjawab soalan cikgu Boleh tak? Bersedia tak semua? Bersedia yeah. cikgu Bersedia. Okay, cikgu bagi kumpulan sini dulu Kamu pilih Okay Ya, pilih salah satu. Okey, ha? dah ya okay. okey, okay. boleh bagi kumpulan sebelah. Okey. Okey, cikgu akan berikan kamu satu minit. Okey, satu minit untuk kamu fikirkan. Apakah uh, yang selesai? Tengok dulu gambar tu. Ha, uh, bagi satu minit. Okay, tengok bagi satu minit. Tengok dulu gambar. Dan fikirkan apa sebenarnya yang ada pada gambar itu. Okey, soalan cikgu. Okey. Soalan cikgu. Berikan huraian. Kembar tersebut. Okey, berikan huraian raya anda. Okey, satu minit hampir selesai. Boleh diakah? Dah cikgu Okey, cikgu nak kamu dapat berikan huraian raya yang uh, betul lah. Okey, cikgu tak nak yang macam. Singkat Okey cikgu nak kamu ber, uh, Sebab cikgu nak menguji Kefahaman kamu tentang topik Ciri-ciri Kesultanan Melayu Melaka Okey cikgu kumpula Cikgu mula dengan kumpulan ni dahulu Okey amatik Okey, tunjuk aa, dekat kawan kamu apa gambar yang kamu dapat. Okey, ini gambar yang saya dapat iaitu gambar raja yang mana melambangkan raja memerintah sesebuah kerajaan. Raja ni dibantu oleh golongan pembesar yang dikenali sebagai golongan pembesar empat lipatan dan aa, raja ni selepas tangan Islam dia berkuasa mutlak. Hmm. Okey, sebenarnya betul eh ciri-ciri kesultanan Melayu Melaka adalah kerajaan yang terdiri daripada raja berkuasa mutlak. mutlak. Okey. Bangun uh, Atik uh, Syafika Tunjukkan kat kawan-kawan kamu apa gambar yang Kali kamu dapat, dapat buku hukum kanun uh, Melaka Hukum kanun Melaka ni undang-undang uh, Melaka iaitu terbagi kepada dua uh, Hukum undang-undang bertulis Ah, uh, dan satu lagi Apa tu tak ingat cikgu Lepas tu undang-undang ni digunakan untuk mengukuhkan kedaulatan uh, pemerintah Menteri Menteri lah Menteri. raja Okey betul ya uh, Perlembagaan uh, terutamanya di Melaka terdapat dua iaitu undang-undang Kanun Melaka dan undang-undang laut Melaka. Okey semua dah faham kan tentang undang-undang ini? -undang Okey cikgu teruskan dengan uh, Wani Okey boleh tunjuk kat kawan-kawan kamu -kawan gambar apa yang kamu dapat? Uh, saya dapat gambar keris. Keris ni a uh, keris tamisari. Uh, keris ni adalah identiti sesebuah kerajaan ataupun uh, kita panggil sebagai alat kebesaran diraja. Hmm. Betul? Ya? Dia simbol a uh, sesebuah kerajaan di mana Uh, melambangkan keistimewaan dan identiti sesebuah kerajaan terutamanya Kesultanan Melayu Melaka lah. Okey. Okey, kita teruskan dengan kumpulan sebelah ini. Okey. Uh, kamu boleh bangun dan tunjukkan gambar kepada kawan-kawan yang lain. Apa yang kamu dapat? Uh, saya dapat gambar di mana uh, rakyat, rakyat tadi dekat orang Melayu dan um, orang laut. Kemudian um, kemudian mungkin ini adalah pada zaman kerajaan maritim Betul. Jadi uh, begitulah ada pedagang, ada orang-orang tempatan Okey betul ya Seperti yang cikgu terangkan tadi Cikgu nak uh, jelaskan kepada kamu lagi uh, Kerajaan rakyat di Melaka terdiri pada orang laut Dan orang uh, yang ber, berada di agraria Betul tak? Di kawasan agraria melakukan aktiviti penanaman, aktiviti maritim, betul tak? Jadi ada rakyat yang terdiri daripada rakyat tempatan dan rakyat asing. Bagaimana pula rakyat asing ni? Seperti Encik tu terangkan tadi, rakyat asing ni merupakan uh, mereka yang datang sementara di Melaka untuk berdagang. Okey, bagus. Teruskan dengan kau sebelah. Kamu dapat gambar apa? Uh, saya dapat peta. Uh, peta ni menunjukkan wilayah pengaruh. Peta mana tu? Dekat Melaka. Ya, yeah, betul. Uh, peta Melaka. Dan Tanah dan Melayu. Hmm, hmm, hmm. Okey, berikan huraian kamu. Haa... Uh, ini menunjukkan peta ni pengaruh ada tiga jenis iaitu melalui taklukan, melalui perkahwinan dan naungan. Lagi apa yang kamu faham lagi? Ya, betul ya. Di wilayah pengaruh Kesultanan Melayu Maka ni terdapat tiga melalui wilayah naungan, taklukan dan perkahwinan. Cikgu bagi contoh, perkahwinan seperti perkahwinan Sultan Mahmud Shah, maafkan cikgu, Sultan Mansur Shah, Mansur Shah berkahwin dengan puteri Majapahit. Okey, itu jadi kerajaan Majapahit tu merupakan uh, su, apa wilayah Kesultanan Melayu Melaka disebabkan oleh perkahwinan tadi. Okey, baiklah. Uh, Mai boleh bangun? Kamu dapat tentang apa? Saya dapat kedaulatan, cikgu. Okey, Beri, berikan uh, huraian kamu. Apa yang kamu faham? Ah, uh, kedaulatan ni merupakan lambang kuasa tertinggi sultan, cikgu. Hmm, okey. Hmm. Uh, apa yang so, kamu faham? Lagi? Ha, rakyat kena patuh pada sultan. Mm -hmm. Sebab uh, nanti raja akan menjamin itu sejahteraan rakyat. Ha. Okey, kamu pernah dengar tak satu peristiwa di mana perjanjian wa'ad? Pernah ha. dengar tak? Ha. Mungkin raja. kamu pernah dengar. Perjanjian ni ada antara perjanjian raja dan rakyat. Rakyat dia Seri Teribuana dan raja dia adalah Demalibar Daud. Di mana perjanjian ni kalau uh, rakyat memberikan tumpah tak setia kepada raja ma manakala raja akan akan bagi beri apa? Menjamin kesejahteraan, keselamatan kepada rakyat. Okey, baiklah cikgu teruskan dengan kamu. Fatin, kamu dapat gambar apa? Baik, saya dapat hmm. gambar uh, cemohong. Cemohong ini merupakan lambang uh, kebesaran dan hmm. menunjukkan keistimewaan raja. Mm -hmm. Uh, ini berfungsi untuk uh, pengesahan tiga sultan. Hmm. Dan juga merupakan uh. Yeah. salah satu alat kebesaran. Ya, yeah, betul. Kamu boleh faham tak? Cikgu nampak macam bersembang tadi? Ah, ha, faham tak apa Maha yang Difa ni kata? Apa Maha. tu Cok tu? Cok Mohor tu yang uh, yang ada dekat Sultan. Ah, keistimewaan lah. Ha, ah, lama keistimewaan Sultan. Cok Mohar tu ada kat kita cikgu, ada dekat Sultan. Kita tu siapa? Rakyat. Ya. Ah, rakyat jelata. Okey, kita teruskan dengan hmm. yang terakhir. Gambar apa yang kamu dapat? Uh, besar empat lipatan. Hmm. Apa terdiri daripada siapa tu? Uh, Boleh berikan huraian? Penghulu Pandahari, Temenggung dan Laksmana peranan yang pembesar Pak Lipatan ni membantu melicikkan pentadbiran dan pemerintahan beraja mm -hmm. Boleh lagi uraikan lagi? Tak apa yang faham setiap satu komponen tu ha. Bendahara sebagai penasihat sultan dan pentadbiran mm -hmm. Kalau pun mula bendahari pula mudik cukai dan uh, hasil ufti mm hmm. Temenggung pula menjaga keselamatan dalam negeri dan hmm. semuanya menjaga kawasan pelabuhan Okey, bagus. Saya tepuk tangan untuk semua kerana uh, berjaya menjawab soalan cikgu. Okey, Syamrani, uh, boleh bangun dan berikan pembesar empat lipatan terdiri daripada siapa tadi? Ha? Uh, Cikgu nampak kamu macam hilang fokus tadi. Terdiri daripada sultan. Eh, uh, betul ke kan pembesar empat lipatan sultan? Pembesar. Pembesar. Hmm. Rakyat. Rakyat. Ah, uh, nampaknya kamu kurang jelas. Okey, bangun baru semula. Jelaskan empat. Empat tu bagi tahu dia. Apa dia? Hai, bendahara. Bendahara. Penghulu bendahara. Okey, temenggung dalam semena. Temenggung dalam semena. Okey, faham ya Syahrani? Faham, cikgu. Ha, uh, harap kamu lepas ni boleh fokus ya. Okey, uh, okay. itu saja untuk a uh, soalan cikgu aktiviti pertama Kita akan beralih kepada aktiviti yang kedua. Okey, nak tak? Nak. Ah, okey. cikgu nampak kamu masih bersemangat ya. Okey, mari kita teruskan dengan aktiviti yang kedua.